Kerjasama menyeluruh daripada semua pihak diperlukan dalam memberi kesan positif kepada usaha kerajaan untuk menotakkan isu keciciran pembelajaran di negara ini. Perdana Menteri berkata anak-anak bangsa tidak mampu dibiarkan tercicir, malah mesti diberikan segala kerjasama serta bantuan untuk meningkatkan keupayaan mereka secara bersama. Ibu bapa harus punya tanggungjawab. Guru-guru terpaksa dibebankan kerana guru-guru punya tanggungjawab menyelamatkan anak bangsa yang tercicir. Dan anak-anak harus ambil kesempatan ini dengan sebaiknya. Tidak ada sebab mengapa tidak mungkin kita bangkit dan bernafas semula. Perdana Menteri berkata demikian menerusi rakaman ucapan yang disiarkan pada Majlis Pelancaran Program Anak Kita Semarak Potensi Malaysia di Sekolah Kebangsaan Rasa. Beliau berkata biarpun peruntukan kepada KPM pada belanjawan 2024 mencecah RM58.7 bilion, namun peruntukan sebanyak RM100 juta ringgit ditambah bagi melaksanakan program Anak Kita merupakan usaha tambahan bagi mengatasi isu keciciran. Program Anak Kita antara lain memberi tumpuan kepada intervensi terhadap golongan murid dan pelajar dengan asas pendidikan kurang baik menerusi penyediaan khidmat tuisyen, pembelajaran bersemuka serta hybrid di luar waktu persekolahan.